Assalamualaikum, selamat tengah hari semua. Okey, kita cerita sedikit tentang barisan hadapan lah. Dah masuk ke bulan yang keempat ofensif Ukraine. Dan di media masa antarabangsa hanya bercerita tentang Ukraine berjaya, dan hanya di British dan Rusia sahaja bercerita tentang British Challenger 2 tank. Hanya satu tank saja yang musnah. Dan bukan saja tank, juga beberapa infantry vehicle dan truk yang diambush oleh askar Rusia. Dan Challenger tank ni, dia main daripada jauh tau. Dia ni adalah seperti sniper untuk gelaran tank lah. Dia macam sniper tank, dia daripada jauh. Sebab itulah kira yang ini tak bernasib baik kerana telah diambush oleh Rusia tank ni. Tapi berita dia satu dunia dengar. Dan Challenger 2 tank ni memang ditunggu-tunggu Dan tank ini dimusnahkan di Robotyno. Dan cerita ini panas kerana British yang mengagungkan tank ini adalah yang tidak dapat dimusnahkan. Dan apa jadi kalau diturunkan, kena bedal juga. Bagi Ukraine, tank Challenger ini macam saya cakap tadi adalah sniper dan lebih berat dari tank lain. Dia dapat menembak dari jauh dan rifle gun dia. Dan sebab ini kita dengar kurang tank ini dimusnahkan Rusia, dan ia kurang maintenance daripada tank-tank lain. Dia ni tak cerewet lah tank ni. Dia pun bagus jugalah tank ni kan. Tak macam Bradley apa semua cerewet. Dia punya dalam dia, machinery dia selalu nak kena repair apa semua. Jadi Challenger tank ni memang tough lah. Dan apapun Challenger tank ni dapat dimusnahkan, dan ada lagi 14 Challenger Ukraine ada. Dan bukan seperti Leopard 2 tank Jerman yang dah banyak Rusia musnahkan. Dan Jerman ada lagi menghantar Leopard 1 tank yang disimpan di Switzerland. Saya rasa dah sampai tapi belum lagi digunakan. Tapi Leopard 1 tank ni dah dimodified dan masih belum ada cerita ini digunakan di barisan hadapan perang. Dan di Klesievka dekat Bakhmut, Ukraine menyerang bertubi-tubi, dan ada kata Ukraine berjaya mendapatkan separuh kampung ini, dan akhirnya Rusia dapat semula balik kampung ini. Dan anda bayangkan apa akan jadi kepada kampung ini kalau serangan Ukraine dan Rusia tak berhenti. Pasti kampung ini, rumah dan bangunan menjadi tunggul sahaja seperti di Marinka. Dan bukan sehari perang sengit ini di Klesievka. Klesievka ni dia dekat sebelah Bakhmut. Ada orang tanya dengan saya, adakah Bakhmut Ukraine dah dapat? Tidak. Bakhmut memang under Rusia. Cuma sekarang Ukraine menyerang di pinggir-pinggir bandar Bakhmut untuk mendapatkan Bakhmut balik. Itu sahaja. Dan di Robotyno, Balitsky, ketua site Rusia di Zaporozhye region. Dia ni adalah macam Datuk Bandar di Zaporozhye region. Nama dia Balitsky, berkata yang Rusia dah mengundur dan berada berdekatan Robotyno. Rusia undur hanya untuk menunggu askar Ukraine berkumpul balik. Bila askar Rusia nampak Ukraine semakin banyak, Rusia akan mula menyerang balik dengan artileri. Dan ini yang mereka panggil meat grinder. Dan Rusia menggunakan askar elit 76 air bomb gun menyerang dari dua arah dan berjaya mendapatkan balik sebelah selatan Robotyno. Beginilah cerita hari-hari perang di Robotyno. Rusia undur, Rusia ke depan. Rusia undur, Rusia ke depan. Seperti di Bakhmut juga, masa di perang Bakhmut yang saya tak boleh lupa. Kadang-kadang kalau satu hari dapat mara 100 meter pun kira yang terbaik 100 meter kalau anda dapat mara pun kira terbaik di Bakhmut lah. Jadi bukan senang perang ini. Dan semalam kita cerita sedang Presiden Zelensky yang mengunjungi bukan di Bakhmut tapi pinggir bandar Bakhmut, kerana banyak orang sangka yang bila saya cerita yang Bakhmut
dia pergi ke Bakhmut, maknanya Ukraine dah dapat Bakhmut. Tidak, dia hanya pergi ke pinggir bandar Bakhmut. Dah berapa bulan sudah Rusia masih mempertahankan Bakhmut sampai sekarang, walaupun askar Chechen tidak berada di sana lagi, dan askar Chechen telah diambil alih tempat oleh askar Rusia. Dan sekarang Ukraine hanya menyerang kampung-kampung yang dikelilingi Bakhmut. Kenapa Bakhmut penting untuk Ukraine? Boleh cek di saya punya live yang saya simpan di YouTube. Banyak ada di up to date dunia. Banyak cerita tentang Bakhmut. Masa saya baru-baru buat channel ini live dulu. Jadi channel live tu video live tu saya simpan di YouTube saya. Dari General Siski dari Ukraine berkata East Front Line, dia kata operation di sana kompleks dan di Leman juga kompleks, dan dia order untuk askar-askar Ukraine mempertahankan tempat ini dan jangan sampai banyak askar yang terkorban. Inilah pertama kali kita dengar dia kata cuba bertahan, dan ini adalah taktik bertahan yang diminta oleh Western untuk mengurangkan kematian askar di Kupiansk dan Liman area. Masalah dia, kalau anda bertahan dengan Rusia akan menyerang dan anda akan terpaksa berundur. Ini taktik Rusia. Jangan anda bertahan, anda mesti nak kena melawan juga. Tapi kalau anda melawan, dia berundur, anda pun akan menerima masalah. Kerana kekuatan senjata yang Ukraine tidak dapat menandingi. Sampaikan kita mendengar Ukraine pun menyerang Rusia dengan berjalan kaki. Ini adalah macam dah kes parah dah. Desperate betul sampai menyerang berjalan kaki seperti zaman dulu mereka berperang. InsyaAllah petang ni ada lagi berita untuk anda semua. Assalamualaikum. Selamat berbahagia hari Jumaat ini. Jangan lupa belanja Abang Gift, okay? You raw everybody.